Maulana Muhammad Ibn Abdullah <coughs> Imam Al-Muttaqin Wa mujahidin Wa Ala Alihi Wa Sahbihi Wa Man Da'a Bidawati Wa Stanna <coughs> قال الله تعالى في الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم {وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبلا فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم tattaqun sadaqallahu al-azim yang bermaksud Dan bahawa sesungguhnya Inilah jalanku Yang agama Islam yang betul lurus Maka hendaklah kamu menurutnya Dan janganlah sesekali kamu menurut Jalan-jalan yang selain daripada jalan Islam <coughs> Kerana jalan-jalan yang lain itu akan mencerai beraikan kamu daripada jalan Allah Dengan yang demikian itulah Allah Ta'ala perintahkan kamu Supaya kamu bertakwa Allahul Azim <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Nawaitu ta'alluma wa ta'alim wa tazakkara wa tazkir wa nafa'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khair ibtigha wa jahillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabih amin ya rabbal alamin <coughs> Alhamdulillah Pertama dan selamanya Marilah sama-sama kita tingkatkan kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Masih diberikan kesempatan Masih diberikan peluang serta nikmat yang pelbagai dan juga berterusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam masa yang sama, Allah Taala masih kurniakan kepada kita satu nikmat yang utama yang perlu diterjemahkan sehingga akan mendatangkan hasil yang cukup baik pada diri kita yaitu berkenaan dengan nikmat kehidupan. Hidup satu perkara yang perlu untuk kita sedar. Benda yang perlu untuk kita berasa dan juga kita sentiasa mengetahui. Peluang yang Allah Taala berikan kepada kita satu tempoh yang mana berbeza bagi setiap makhluk. Tempoh yang pastinya akan ada penamat dan juga akan ada penutup. Peluang sepanjang tempoh yang diberikan berjayanya seseorang berpandukan pada tempoh tersebut. dengan melaksanakan segala bentuk perintah daripada Allah mematuhi segala bentuk arahan kejayaan seorang makhluk tidak terhitung dan tidak satu jaminan yang sangat kuat bagi panjang ataupun pendek kehidupan yang diberikan oleh Allah ada setengah manusia yang mana kehidupan dia pendek tetapi mendatangkan hasil yang cukup lumayan ketika mana berada di akhirat dan juga ada juga tempoh kesempatan Allah Taala berikan kepada mereka dalam tempoh yang panjang juga lumayan dengan sebab melaksanakan seperti mana perintah daripada Allah ada juga sebaliknya mereka yang dapat tempoh pendek tetapi tidak mendatangkan manfaat ada tempoh panjang tetapi tidak mendatangkan sebarang bentuk hasil sehingga akan menjadi satu kerugian yang sangat besar ketika mana berada di akhirat <tuh> jadi perkara ini perlu untuk kita terjemahkan laksanakan dengan betul-betul sempurna sehingga menghasilkan ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tambahan Allah taala berikan peluang hidup lagi kepada kita. <coughs> Disandarkan tempoh masa yang sangat baik. Yang mana kita diberikan peluang sekali lagi untuk masuk dalam bulan Rejab. Kalau kata sebut berkenaan dengan bulan Rejab. Sudah tentu kita akan berasa sangat hampir kedatangan satu bulan yang disebut sebagai Ramadan. Satu bulan yang sangat istimewa kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peluangnya sangat cerah kesempatan sangat luas. Sebab itulah sangat mustahil bagi mereka yang masuk dalam bulan Ramadan. Tidak mendatangkan sebarang bentuk hasil ini satu perkara yang sangat mustahil. Peluang sudah tentu kita nak satu benda yang lumayan buat kita. Bila kata masuk dalam bulan Rejab penantian untuk bertemu dalam bulan Ramadan sangat hampir. Rejab sekarang lebih kurang dah tengah. Boleh jadi kurang daripada 50 hari lebih kurang lagu tu kita akan bertemu dengan Ramadan. Dalam bulan Rejab inilah kesempatan yang kita mulakan untuk ambil momentum menghadapi satu bulan yang sangat penting buat kita supaya nak berjaya ataupun tidak dibantu peluang ketika mana kita masuk dalam bulan Ramadan bukan makna kata siapa tak sempat bertemu dengan Ramadan tak berjaya dok. tetapi hakikatnya peluang yang lebih cerah kesempatan yang lebih luas membantu untuk mereka berjaya sebab itulah dalam bulan Rejab Salah satu daripada empat bulan yang disebut sebagai bulan haram Walaupun disebutkan Ada terdapat hadis-hadis yang mengkhususkan amalan-amalan tertentu Dengan jaganjaran gajaran tertentu Sebenarnya tidak ada akan perkara tersebut Cuma nya sejarah jelasnya pendapat para ulama mengatakan bulan Rejab ini bulan untuk kita bercucuk tanam. Sehingga kan bulan Syaban tempat untuk kita menuai dan Ramadan tempat untuk kita menerima hasil. Ini kiasan yang diberikan oleh para ulama supaya kita nampak Bulan Rejab kita masuk dalam keadaan kita sempurnakan Kuatkan latihan untuk bertemu dengan satu bulan yang sangat penting buat kita <coughs> Sebab itulah kalau kita tengok pendapat Sebahagian kata-kata ulama Fudail bin Ayyad kalau tak salah saya Dia mengatakan Iza lam taqdir ala qiyamul lay wa siyamun nahar fa'lam Fa annaka mahrumun makhbul qabbalatka qati'atuk. Saya pergi di mana-mana pun bulan Rejab ni kesempatan. <coughs> saya akan sebut benda ni. Apa yang disebutkan? Iza lam taqrir ala qiyamul lail. Apabila kamu tak mampu untuk laksanakan ibadah yang disebut qiyamul lail. Kalau kita terjemah berdiri ataupun bangun pada malam hari. Maksudnya apa? Melaksanakan ibadah tempoh waktu tidur secara adatnya bagi manusia. Malam hari kita bangun beribadah kepada Allah dengan pelbagai teknikal baca Quran, pemboleh zikir, pemboleh doa, pemboleh solat, pemboleh termasuk dalam bahagian khiyamul lail. Kalau kata kamu tak mampu untuk laksanakan ibadah khair mulai kata ulama wasiyamun nahar dan juga puasa siang hari. Maksud puasa siang hari apa? Puasa sunat. Menahan diri daripada lapar dan dahaga ataupun memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan ataupun melaksanakan perkara-perkara yang membatalkan puasa bermula daripada bila bahasa mudahnya start subuh sampai maghrib ni puasa tapi kita nak bincang kat sini bukan wajib